Muhammad Saufi Rosli dan Syafiqah Haidar Rahman terpilih menempah tiket ke Kejohanan Bowling Padang juara antara juara peringkat dunia 2016 di Gold Coast Australia November ini selepas masing-masing mengungguli kategori lelaki dan wanita peringkat kebangsaan. Seramai 22 atlet lelaki dan 19 wanita beraksi pada Kejohanan Juara Antara Juara di Stadium Bowling Padang Bayu Emas, Klang bagi merebut tempat ke Kejohanan di Australia yang bakal berlangsung pada 11 hingga 20 November depan. Dalam aksi final pada Ahad, atlet kebangsaan Saufi Rosli mengetepikan cabaran Izzat Shamir dalam kategori lelaki. Saya harap lebih banyak game lah untuk saya biasakan diri dalam permainan single ni kan. Banyakkan lebih kepada single lah lepas ni, insyaAllah. Sementara itu, Syafiqah Haidar Rahman pula mengungguli kategori perempuan selepas mengatasi pesaingnya Azlina Arshad. Lawn bowl ni macam-macam kejohanan ada tiap-tiap bulan dan semua. Saya cuba untuk join lah setiap kejohanan yang ada yang dibuat untuk nak lebihkan lagi konsisten. Pada edisi peringkat dunia tahun lalu, Emma Fariana Saroji muncul juara kategori wanita sementara Fairul Izzuan Abdul Muin sekadar naib juara kategori lelaki di Club Helen Vale, Queensland, Australia.